Hari kita berlakon untuk video budak-budak sekolah. Gombak, SMI Alami Gombak, sekolah menengah integrasi ya? Ai apa? Islam kan? Sekolah menengah Islam Alami Gombak, di mana sekolah ni merupakan sekolah Rashid dan juga Daniel. Kebetulan Daniel datang. Ya, ini sekolah diorang berdua. Diorang senior kat sini. Semua cikgu kenal Rashid. Jumpa je kat mana. Rashid apa khabar? Rashid, eh awak yang budak tak guna hari tu kan? Jadi kalau baju biru jadi apa? Hah? Kalau baju biru dia jadi apa? Saya adalah cikgu yang suka budak-budak. Cikgu pedo. Cikgu pedo. Kamu nakal. Ikut cikgu balik rumah. Tapi jangan suara. Bila? Dah berapa dah? Berapa dah? 9. 9. Sampai 7.5. Curang Rashid. Tak nak medi dah. Tak ada medi. Tak ada KFC dah. Safe, safe. Tak ada. Rajin-rajin eh. Sudah tak. Rajin-rajin. Kiri. Di mana? Di mana kau macam tak buat? Malu berjalan, tak jalan. Malu aku ni? Malu berjalan. Tak dapat anak. Oh, tentang ini atau anak dia? Belum kahwin lagi. Tak, bukan. Dia kena tergu. Lalu berjalan, lalu berjalan. Tunggu baring. Malu berjalan? Tunggu baring. Kena Randi Kuluk? Mana? Kena Randi Kuluk? Lebih kurang. Oh, oh, lebih Bekura. Oi, pakai beri tu. Pakai beri. Wah, kena lah. Transfer tu kamera berapa ribu? Gantung macam tu. Tak bahaya ke? Ini saya beli second hand. So, ni 8,800. Second hand. Kalau beli baru ni dulu lah, dah tak keluar dah. 20,000. Kalau baru. Tu macam untuk bagi korang pakai baju putih ni ya? Baju putih je pun seluar masing-masing pandai lah cari. Sorry lah, saya tak berkemampuan. Lul, awak yang selalu datang lambat tu kan? Saya cikgu. Sampai dia ini jadi asal ni. Tak sini tangan. Minta maaf. Tangan. Eh, selalu datang sekolah lambat. Awak yang selalu datang lambat tu kan? Saya cikgu. What? Kita pasang polarizer. Okey. Sekejap saya cabut dulu. Okay, ini berbeza dengan sebelum ni kita pernah ajar ND filter. ND filter adalah neutral density filter. Polarizer lebih, dia fungsinya berbeza dengan neutral density. Neutral density adalah untuk kita tambah stop atau kurangkan stop. Kurangkan stop. Supaya macam kita kalau overexpose punya scene, kita letak ND filter. So, dia akan kurangkan stop supaya kita dapat exposure yang kita nak lah. Dan kadang walaupun temperature matahari terang benderang, korang boleh tengok video ni yang dah terangkan pasal ND filter. So hari ni polarizer fungsinya adalah berbeza. Okay, polarizer ni fungsinya bila kita letak kat depan lens kita. Contoh macam scene sekarang, kalau kita tengok mata kasar kita pun awal ni susah nak tengok, dia jadi overexpose. Even kamera ni pun sekarang ni pun tengah overexpose. Okay, so macam contoh kita nak ada exposure yang cantik kat muka kita, yang tak overexpose dan underexpose. Tapi at same time kita nak kekalkan detail dekat awan tu. So kita akan gunakan polarizer ni untuk dapatkan detail dekat awan tu je. Dan kelebihan polarizer ni bukan sahaja dapat detail dekat awan tu, tapi contoh kalau siapa yang macam baju warna merah, warna hijau, dia akan naikkan warna hijau dengan merah tu. Contoh kalau kau shoot kat jungle atau hutan yang tempat ada banyak tumbuhan, letak polarizer ni dia akan naikkan vibrant warna hijau tu.
So tu antara kelebihan lain. Kedua, ketiga, kalau ada reflection, contoh macam kat pintu kan, ataupun TV, korang nampak ada reflection muka korang atau cameraman, korang boleh pusingkan je benda ni dan dia akan hilang. Yeah, so dia membantu lah. Tapi bergantung kepada polarizer, jenis polarizer yang berkualiti atau tak. Yang macam kami ni adalah medium punya, tak kualiti sangat dan tak mahal sangat. So agak dalam kondisi macam sekarang pun kita susah lagi nak dapat detail benda tu sebab tak cukup power. So macam kalau polarizer yang mahal, kita akan dapat detail yang lebih cantik lah kat awan tu dan juga reflection tu lagi boleh padam. Even kalau TV pun contoh tengah tayang Doraemon, cerita Doraemon, kita pusing polarizer, TV dia gelap terus. Sorry tekanan GG. GG ni muka menawan sangat. Alright, so itulah function polarizer. Polarizer yang kita orang guna sekarang adalah Nisi. Nisi, jenama Nisi. So, made from Japan. So, ingat kalau korang nak beli polarizer, pastikan size lens korang, korang tahu berapa. Macam kita orang punya 77mm, so kita orang beli 77mm. So, boleh terus masuk je fit. Kalau contoh lens korang 52mm tapi beli 77, memang tak boleh masuk lah. So, korang kena beli step down punya ring. Step down supaya letak ring tu dulu boleh masuk. Dia macam adapter lah. Ha, so tapi saya prefer korang terus je stick dengan korang punya berapa mm korang punya apa diameter lens depan ni lah. Ha, so dan bear in mind, korang masukkan je benda ni, dia akan kurangkan stop juga. So kalau contoh kamera korang low light performance, low pack, memang tak power, ingat bila letak je benda ni, dia akan gelapkan korang punya exposure atau kurangkan stop. Kalau nak belajar lebih pasal hardware everything, macam lebih detail lah, lebih kan, lebih kat sana awal. Tapi nak cakap belajar lebih detail, kita boleh pergi ke Mtaflix. Kat Mtaflix tu bukan sekadar polarizer kita ajar, kita ajar semua daripada shooting, editing, scripting, lighting, everything. So langgan apa Google Doc, langgan Mtaflix. Sorry. Terlalu famous. Mana? Terlalu famous. Terlalu famous. Apa tu? Gila. Apa ni? Amin entah. Kokong. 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 Salam. Ni kenapa tak tie-in baju ni? Oh, tak apa, jangan sekolah. Jangan sekolah boleh? Boleh. Ni kenapa gemuk sangat tu? Ha? Tidak pergi. Tapi apa? Apa dah posing tu? Tak, oh iya ke? Peminat entas. Lawak. Lawak. Lawak je lagi? Lawak, best. Lepas tu, apa tu, apa cabaran dia banyak. Apa? Cabaran lah. Cabaran, antara cabarannya? Apa tu, nak pergi, nak balik raya. Yang dengan Mr. Joshua tu. Lepas tu, apa tu, miss. Dah subscribe belum? Entah. Dah. Sila subscribe. Okey, cakap. Sila subscribe NTS Studio Production. Yeay. Kalau guna Zoom H6 ni, korang boleh je call ni lama-lama tau. Tutup pun sama. Call lama-lama. Dan nak record sebab kita tak guna ni, cucuk-cucuk ni saya tak pakai lagi. Kita start yang basic dulu, jangan ditangga tinggi sangat. So kita start dengan yang ni. Controller kat sini nak audio gain lah, kiranya kalau dia jauh, takkanlah kita nak letak yang meter dalam kosong kan, letak dalam 3 yang tu. Eh bukan 3, 10, sorry. Dalam 10, kalau dekat ada pula dia menjerit, dalam 5 atau 4 pun cukup. 3 lah 3. Kalau nak lagi detail, tanya SB saya. Tok, zoom kat dia cepat. Dedeng. Apa benda? Tak, audio tu. Audio. Saya nak guna dia. Dia tengok ni. Oh, ni. Tengok YouTube lah, weh. Saya serah pada audio man saya. Dah. Nak lagi detail, tanya SB saya. SB. Okay. Okay.
YB, apa ni YB? Hah? Apa ni YB? Ni untuk keamanan negara, kita kena jaga elok-elok. Jadi undilah yang mana patut kerjaan sekarang. Saya sebagai wakil rakyat di dalam gombak ini menyarankan supaya... So ini dia punya... Seri-seri. Ni buat boleh? Ha? Buat apa? Kau tak undi? Ha? Saya hari nak mengundi. Ni tujuannya untuk... Ni ibarat kau tak undi ya? So, nanti kalau tengok hasilnya, tengok kat video entah. Kau tak boleh? Bawa tak apa? Kita sebenarnya ada, kita ada import actor lah daripada pihak loji. Ya? Haa, tengok. Kacauan orang. Kacauan orang. Hari kedua syuting, saya mainkan watak seorang anak yang tak dapat bahagikan ibu tersayang sebab tak ada apa. Hari ni, awak ada tugaskan buat apa? Tak tahulah, tapi buat masa ni saya pegang reflektor untuk kita bagi lighting ke arah talent kita. Function dia apa? Functionnya? Function reflektor, tak tahu tak? Nak bagi kulit dia terang sikit kot, mungkin. Kurangkan shadow ke. Tapi tak, dalam masa sama kita bagi shadow juga kat dia. Pelik kan? Kau jangan ambil jalan selesai. Stay in mind. Isa? Okay, so kalau nak apa-apa maklumat, boleh call. In case of emergency call.